guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya nak main skater boy ataupun orang panggil skuter boy. Sekarang saya nak main game. Ini skateboard ya guys, skuter. Ini ni 7 guys. Level fail. Ah, best balik ya guys. Ah. Yes guys, saya menang guys. Okay, level ke 8. Yes guys, saya menang lagi guys. Oh, dapat benda tu ya guys. Okay, level ke 9. Saya tinggal guys. Ini. Ah. Level 4 guys. Saya tak dapat pun. Okay, guys. Saya boleh ulang. Nak benar.
Hey guys. Dekat level ke 10. Level fail guys. Aduh. Kita kena start balik. Terima kasih ya guys kerana sudah menonton video ini. Bye.